Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua pelajar yang dikasihi? Cikgu harap semua pelajar berada dalam keadaan sihat. Sudahkah semua pelajar bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini? Bagus. Jangan lupa catatkan nota penting dalam buku bagi rujukan pelajar. Hari ini, pelajar-pelajar akan belajar mata pelajaran pengajian perniagaan semester 2 bersama-sama Cikgu Asnorita. Tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah alat membuat keputusan. Alat membuat keputusan terbahagi kepada dua. Pengurus boleh menggunakan dua alat keputusan untuk membuat keputusan dalam organisasi, iaitu alat membuat keputusan kuantitatif dan alat membuat keputusan kualitatif. Hari ini, kita akan membincangkan tajuk alat membuat keputusan kualitatif. Apakah maksud alat membuat keputusan kualitatif? Alat membuat keputusan kualitatif ialah sebarang keputusan yang dibuat mempunyai unsur subjektif berdasarkan idea, kreativiti, pengalaman, gerak hati dan pendapat dalam membantu pengurus membuat keputusan. Contohnya ialah seorang pengurus syarikat perabot ingin membuat keputusan tentang membuka sebuah kilang baharu di negeri Pahang. Jika menggunakan alat kualitatif, keputusan dibuat berdasarkan pengalaman beliau membuka cawangan kilang di negeri lain serta mendapatkan pendapat daripada pekerjanya untuk membuat keputusan. Terdapat lima alat membuat keputusan kualitatif, iaitu yang pertama, analisis tulang ikan. Yang kedua ialah sumbang saran. Yang ketiga, kumpulan fokus. Keempat, teknik Delphi. Dan yang kelima ialah teknik kumpulan nominal. Jom sama-sama kita bincangkan satu persatu kegunaan alat membuat keputusan kualitatif. Alat membuat keputusan kualitatif yang pertama ialah analisis tulang ikan. Dikenali juga sebagai analisis sebab dan akibat. Alat ini membantu pengurus mengenal pasti masalah, sebab-sebab yang membawa kepada masalah serta menentukan punca sebenar berlakunya masalah tersebut. Kaedah ini merujuk empat sebab utama masalah, iaitu 4M. Man ialah manusia. Machine ialah mesin. Method ialah kaedah. Dan material ialah bahan mentah yang wujud, iaitu alat ini menggunakan model grafik seperti tulang ikan melalui percambahan fikiran ahli dalam sesuatu kumpulan perbincangan. Terdapat empat langkah menyelesaikan masalah menggunakan analisis tulang ikan, iaitu yang pertama, mengenal pasti masalah. Masalah yang biasa berlaku dalam sesebuah syarikat ialah kemerosotan jualan, peningkatan kos pengeluaran dan produk yang tidak berkualiti. Masalah ini akan ditulis dalam rajah model grafik ikan di bahagian kepala ikan. Langkah kedua ialah
mengenal pasti sebab utama iaitu 4M. Man, machine, method and material, iaitu dalam bahasa Melayu ialah manusia, mesin, kaedah dan bahan mentah. Daripada 4 sebab utama ini, dalam perbincangan percambahan pemikiran seperti menggunakan sumbang saran, kita perlu mengenal pasti sebab sampingan berlakunya masalah. Jika punca daripada manusia, sebab sampingan ialah masalah disiplin pekerja, kadar lantik henti pekerja yang tinggi dan cuti sakit yang kerap, manakala sebab sampingan mesin pula ialah mesin yang kerap tergendala dan penggunaan mesin yang lama. Sebab sampingan kaedah pula ialah kaedah pengeluaran yang lama, lapuk atau tradisional. Serta bahan mentah pula ialah bahan mentah yang tidak berkualiti dan masa penghantaran yang lambat. Setelah mendapatkan sebab sampingan, barulah kita akan bincangkan apakah sebab sebenar yang menyebabkan berlakunya masalah tersebut. Jika sebab sampingan manusia yang paling banyak, iaitu masalah disiplin pekerja, kadar lantik henti pekerja yang tinggi dan cuti sakit yang kerap, maka sebab sebenar ialah berpunca daripada manusia. Baiklah, sekarang cikgu akan tunjukkan contoh rajah model grafik analisis tulang ikan. Rajah ini dilukis bermula dari sebelah kanan dengan melukis kepala ikan dalam bentuk segitiga. Kita boleh masukkan masalah yang berlaku dalam syarikat kita. Contohnya ialah masalah pengeluaran semakin merosot di bahagian kepala ikan. Selepas itu, kita melukis tulang yang utama. Kemudian, kita lakarkan cabang tulang ikan untuk diletakkan sebab utama pada setiap cabang tulang, iaitu 4M. Ingat tak lagi pelajar 4M yang telah cikgu ajar sebelum ini? Okey, cikgu ulang semula. Man, machine, method and material. Atau dalam bahasa Melayu ialah manusia, mesin, kaedah dan bahan mentah. Untuk langkah seterusnya ialah kita mesti masukkan sebab sampingan bagi setiap sebab utama tersebut. Contohnya ialah bagi sebab utama manusia, sebab sampingan ialah masalah disiplin pekerja, cuti sakit pekerja yang kerap dan kadar lantik henti pekerja yang tinggi. Sebab sampingan mesin pula ialah mesin kerap tergendala dan penggunaan mesin lama. Manakala sebab sampingan kaedah pula ialah menggunakan teknologi yang lama dan sebab sampingan bahan mentah ialah bahan mentah tidak berkualiti, kuantiti bahan mentah yang tidak mencukupi dan masa penghantaran yang lambat. Jadi, inilah contoh lakaran model grafik analisis tulang ikan untuk panduan kepada semua pelajar. Alat membuat keputusan kualitatif yang kedua ialah sumbang saran. Sumbang saran merupakan sekumpulan individu daripada latar belakang yang berbeza. Contohnya, sebuah syarikat mempunyai pengurus kewangan, pengurus pemasaran, pengurus sumber manusia dan sebagainya, iaitu mereka menyumbang idea secara bebas untuk menyelesaikan sesuatu masalah.
Sumbang saran juga dikenali sebagai percambahan fikiran, iaitu semua orang dalam kumpulan antara 5 hingga 7 orang menyumbangkan fikiran dan pendapat terhadap suatu topik yang dibincangkan. Terdapat peraturan yang perlu dipatuhi apabila menggunakan alat membuat keputusan sumbang saran. Antaranya ialah, yang pertama, tajuk mestilah dimaklumkan terlebih awal kepada ahli kumpulan untuk dibincangkan. Yang kedua, terdapat seorang pengerusi kumpulan memainkan peranan untuk memastikan perjalanan aktiviti berjalan lancar. Yang ketiga, tujuan sumbang saran dijalankan adalah untuk menggalakkan idea yang banyak. Okey, pada perangkat ini, idea tidak perlu ditapis, tetapi kita menggalakkan setiap ahli kumpulan untuk memberikan idea. Yang keempat ialah, idea yang dikumpulkan boleh digabung dan yang paling penting, idea yang kurang baik tidak boleh dikritik oleh ahli yang lain. Kerana tujuan sumbang saran dijalankan adalah untuk menggalakkan idea yang bebas diberikan oleh setiap ahli kumpulan. Apakah kelebihan dan kelemahan sumbang saran? Antara kelebihan sumbang saran ialah, pertama, menggalakkan kreativiti, iaitu ahli kumpulan boleh memberikan idea yang baharu. Kedua ialah dapat menggalakkan kerjasama dalam kalangan ahli kumpulan supaya mereka dapat mencari jalan penyelesaian bersama-sama. Dan yang ketiga ialah setiap ahli kumpulan juga berpeluang memperbaiki sesuatu idea yang telah dikemukakan supaya idea tersebut lebih relevan dalam menyelesaikan sesuatu masalah. Terdapat juga kelemahan dalam menggunakan kaedah sumbang saran. Antaranya ialah kemungkinan idea yang diterima tidak bernas, terpaksa terima kerana tiada kritikan. Kemungkinan juga ada idea yang bertindih dan terdapat ahli kumpulan yang tidak dapat memberikan idea kerana kebuntuan fikiran. Kumpulan fokus. Perbezaan utama yang kita perlu faham antara kaedah sumbang saran dengan kumpulan fokus ialah sumbang saran mencari idea yang bebas, manakala kumpulan fokus pula telah mempunyai satu isu, iaitu isu tersebut untuk dibaiki atau mencari jalan penyelesaian yang baharu. Oleh sebab itu, kumpulan fokus dikenali dalam format berstruktur. Kerana fokus terhadap sesuatu isu sahaja, iaitu perbincangan terdiri daripada sekumpulan individu daripada pelbagai latar belakang berbeza untuk menyumbangkan maklumat. Biasanya, perbincangan dalam kumpulan terdiri antara 8 hingga 14 orang peserta. Terdapat seorang fasilitator akan dilantik untuk membentuk kumpulan perbincangan. Setiap ahli kumpulan akan dirangsang dengan kritikan daripada ahli kumpulan untuk menghasilkan idea yang lebih kreatif. Ahli kumpulan fokus juga perlu bersikap terbuka dan sanggup menerima pendapat ahli lain.
pada akhir perbincangan, satu pendapat majoriti akan dihasilkan untuk menyelesaikan masalah isu yang dihadapi. Kelebihan dan kelemahan kumpulan fokus. Antara kelebihan kumpulan fokus ialah dapat memberikan hasil yang terbaik jika ahli kumpulan saling mengenali, bekerjasama dan saling menghormati. Teknik ini melibatkan semua ahli dan merupakan teknik perbincangan secara terbuka, iaitu dianggap demokratik. Antara kelemahan kumpulan fokus pula ialah jika seorang fasilitator itu lemah, maka hasil perbincangan akan menjadi kurang memuaskan. Jelaslah bahawa fasilitator memainkan peranan yang amat penting untuk mendapatkan hasil yang baik. Perbincangan juga boleh menemui jalan buntu sekiranya ahli kumpulan bersikap tidak terbuka dan enggan menyumbang idea serta sukar untuk mendapat persetujuan bersama ahli kumpulan. Teknik Delphi merupakan ahli kumpulan menyumbangkan idea dalam beberapa pusingan. Setiap pusingan yang dibuat, idea akan ditambah baik untuk menghasilkan idea yang terbaik. Ahli kumpulan terdiri daripada golongan pakar dan mereka tidak bersemuka serta identiti dirahsiakan. Maksudnya, setiap ahli kumpulan tidak mengenali antara satu sama lain. Teknik Delphi sesuai digunakan untuk pembuatan keputusan yang berisiko tinggi dan juga melibatkan isu yang sensitif. Merupakan kaedah pembuatan keputusan yang kreatif tetapi melibatkan masa yang lama dalam menghasilkan idea yang terbaik. Kelebihan dan kelemahan teknik Delphi. Antara kelebihan menggunakan teknik Delphi ini ialah teknik ini amat sesuai untuk sumbangan idea atas isu yang sensitif. Idea dan pendapat yang diberi juga merahsiakan identiti pemberi idea dan ahli kumpulan mempunyai peluang untuk menambah baik idea. Kelemahan teknik Delphi pula ialah teknik ini mengambil masa yang lama dalam pengumpulan data. Kemungkinan ahli kumpulan yang terlibat bukan pakar dalam bidang yang dibincangkan dan masa yang panjang boleh menyebabkan berlakunya perubahan ahli lama dengan ahli yang baharu. Alat membuat keputusan yang kelima ialah teknik kumpulan nominal. Berbeza dengan kaedah sumbang saran, teknik ini digunakan untuk mendapatkan idea yang terhad, iaitu keputusan yang dibuat melalui persetujuan majoriti dalam masa yang singkat. Idea terbaik yang disumbangkan oleh ahli akan dipilih melalui proses pengundian dan pelibatan semua ahli dalam kumpulan berstruktur untuk mendapatkan keputusan yang terbaik. Antara kelebihan teknik kumpulan nominal ialah setiap ahli diberikan peluang untuk memberikan cadangan secara individu kerana keputusan dibuat secara undian. Ahli kumpulan juga lebih komited kerana keputusan dibuat bersama-sama
jabatan dipilih secara majoriti serta idea dihasilkan lebih bernas dan baik kerana setiap ahli menganalisis masalah dari pelbagai aspek berdasarkan pengalaman dan kemahiran masing-masing. Antara kelemahan teknik ini pula ialah kemungkinan mengambil masa yang lama untuk mencapai persetujuan bersama kerana melibatkan proses pengundian. Teknik ini juga boleh mewujudkan ahli yang akan menguasai sesi perbincangan dan keputusan di dalam kumpulan. Serta kemungkinan ada ahli kumpulan merasa tidak puas hati kerana ideanya tidak diterima dalam membuat keputusan terbaik. Para pelajar, berikut ialah contoh soalan yang berkaitan. Nyatakan empat alat membuat keputusan kualitatif yang memperuntukkan empat markah. Cadangan jawapan ialah pelajar boleh menjawab apa-apa lima alat membuat keputusan kualitatif yang telah dipelajari, iaitu analisis tulang ikan, sumbang saran, kumpulan fokus, teknik Delphi atau teknik kumpulan nominal. Contoh soalan kedua ialah huraikan dua alat membuat keputusan kualitatif yang berikut. Untuk fakta sumbang saran dan kumpulan fokus yang memperuntukkan dua markah bagi setiap fakta. Cadangan jawapan untuk fakta sumbang saran ialah menggalakkan idea yang bebas dan tiada kritikan. Manakala cadangan jawapan untuk kumpulan fokus ialah perbincangan dalam format berstruktur dan terdapat seorang facilitator untuk mengawal perbincangan. Contoh soalan ketiga ialah nyatakan dua kelebihan dan dua kelemahan teknik Delphi sebagai alat membuat keputusan kualitatif yang memperuntukkan empat markah. Cadangan dua jawapan kelebihan teknik Delphi ialah teknik ini amat sesuai untuk memberikan idea kepada isu yang sensitif dan idea yang diberi dengan merahsiakan identiti pemberi idea. Manakala cadangan dua jawapan kelemahan teknik Delphi ialah ahli kumpulan yang terlibat mungkin bukan pakar dalam bidang yang dibincangkan dan peruntukan masa yang panjang boleh menyebabkan berlakunya perubahan ahli. Ingat ya para pelajar, apa yang kita belajar hari ini ialah lima alat membuat keputusan kualitatif, iaitu analisis tulang ikan, sumbang saran, kumpulan fokus, teknik Delphi dan teknik kumpulan nominal. Cikgu sudah membincangkan lima fakta, huraian serta kelebihan dan kelemahan bagi setiap alat membuat keputusan tersebut. Dengan harapan semua nota tersebut dicatat di dalam nota masing-masing untuk dijadikan sebagai rujukan dalam peperiksaan STPM khususnya bagi semester 2.
Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.